Tiga kes COVID-19 dalam kategori empat ditempatkan di bawah rawatan rapi dan memerlukan bantuan oksigen. Manakala tiga kes dimasukkan dalam kategori lima iaitu memerlukan bantuan mesin pernafasan dan dirawat di ICU. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya memaklumkan 2,466 kes baharu jangkitan COVID-19 dicatatkan hari ini menjadikan jumlah keseluruhan kes kepada 34,979. Lima belas ribu empat ratus enam puluh enam kes aktif keseluruhan direkodkan setelah tiga ratus enam puluh dua kes sembuh dicatatkan. Sehingga sembilan belas Februari dua ribu dua puluh dua, kadar keseluruhan penduduk yang menerima tiga dos vaksin sebanyak 51.0%. Bagi sekatan pergerakan yang dijalankan pada 12.30 malam hingga 4 pagi, dua kesalahan dibuat dan dikeluarkan kompaun. Berusaha, bertawakal dan berdoa antara amalan para sahabat Nabi Muhammad SAW apabila diuji oleh Allah SWT. Perkara tersebut antara pengisian tazkirah yang disampaikan semasa malam munajat anjuran Kementerian Hal Ehwal Ugama. Malam munajat diadakan secara maya semalam dan disertai oleh warga Kementerian Keuangan dan Ekonomi dan 47 buah masjid seluruh negara. Bacaan istighfar dan surah Al-Fatihah dipimpin oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua. Menyertai secara maya yang berhormat pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ugama dan yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul bin Haji Muhammad Daud Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Para penduduk Rancangan Perumahan Negara Lugu dan kawasan sekitarnya kini boleh mengurangkan tempo perjalanan untuk menuju ke daerah Brunei dan Muara dengan pembukaan jejambat Lugu di persimpangan RPN berkenaan pagi tadi. Pembukaan jejambat dirasmikan oleh Yang Berhormat Datuk Sri Setia Jurutera Wang Haji Suhaimi bin Haji Gafar, Menteri Pembangunan. Projek bernilai hampir 13 juta ringgit ini bermula pada November 2019 dan siap dalam tempoh 24 bulan. Skop pembinaan termasuk penambahbaikan akses utama RPN Kampung Lugu dari Lebuhraya Muara Tutong, pembinaan jambatan berkembar, penyediaan lampu jalan dan pemasangan pagar keselamatan. Dengan adanya laluan ini dibuka rasmi maka um... ...tambahlah sedikit kesenangan laluan dan untuk mengurangkan kesesakan lalu lintas di jalan tutung yang buat masa ini terlalu sesak pada pagi hari dan petang selepas bekerja. Acara diselajurkan dengan penanaman 500 anak pokok di tapak projek berkenaan sebagai usaha merealisasikan salah satu matlamat wawasan Brunei 2035 di bawah strategi negara hijau. Juga hadir Datuk Seri Paduka Akiti Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin, Timbalan Menteri Pembangunan. Sementara itu, para pengguna jalan raya khususnya Lebur Raya Muara Tutong dan Jejambat di rancangan Perumahan Negara RPN Kampung Lugu diingatkan untuk sentiasa berhati-hati mengikut had laju yang ditetapkan serta mematuhi papan-papan tanda yang telah disediakan. Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan dalam siaran akbarnya menjelaskan penduduk dari persekitaran kawasan perumahan Kampung Logo boleh menggunakan jejamban melalui Jalan Susur 2 untuk menghala ke Tutong dan Belain dan jalan susur 3 menghala ke Brakas dan Muara. Manakala pengguna jalan raya dari Tutong dan Blaid pula akan dapat terus memasuki kawasan Arpin Kampung Lugu menggunakan jejambar berkenaan dengan lebih selamat melalui jalan susur 4. Majlis Kesyukuran Sembahyang Fardu Maghrib dan Isya Berjemaah membaca Surah Yasin dan Doa Kesyukuran Sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-38 akan diadakan pada hari Selasa 22 Rejam 1443 bersamaan 22 Februari 2022. Tumpuan Utama Majlis di Masjid Umar Ali Saifuddin, Bandar Seri Bengawan. Di daerah Brunei dan Muara, majlis dirakan di Jemaah Seri Hassan al-Bolka, Kampung Kerong, Masjid Hassan al-Bolka, Kampung Mentiri, Masjid al amiral haji Mariam, Kampung Jerudong, Masjid Muhammad Bolka, Kampung Serusom, Masjid Sultan Syarif Ali, Kampung Sengkurong, Masjid Al-Muhtari Bilah, Kampung Sungai Kebun, Masjid Setia Ali, Pekan Muara dan Masjid Perpindahan Lambak Kanan. Bagi daerah Belain, Masjid Muhammad Jamalul Alam Kuala Belain, Masjid Rancangan Perumahan Negara Kampung Pandan Kuala Belain dan Masjid Pekan Seria. Bagi daerah Tutong, Majlis Kesyukuran tertumpu di Masjid Hasnal Bolkiah Pekan Tutong. Manakala Masjid Utama Muhammad Saleh Pekan Bangar menjadi tumpuan majlis di daerah Temurong. Sebongan itu, orang ramai dan jemputan yang akan hadir ke majlis tersebut dikehendaki mengikut garis panduan yang telah ditetapkan. Logo sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-38 berbentuk sekuntum bunga yang menandakan semangat Hari Kebangsaan bersatu padu dan bekerjasama rakyat dan penduduk dalam menanai pembangunan negara bangsa. Logo Hari Kebangsaan tersebut juga menandakan negara Brunei Darussalam akan kekal sebagai sebuah negara yang berdaulat dan merdeka, mempunyai rakyat yang sentiasa mendukung kedaulatannya serta berpegang teguh pada konsep Melayu Islam beraja. Terdapat lima elemen dalam logo sambutan Hari Kebangsaan pada tahun ini. Elemen pertama, panji-panji negara Brunei Darussalam, lambang kedaulatan dan kemerdekaan negara bangsa yang dijulang tinggi. Sementara itu, tujuh inti bunga merupakan elemen kedua yang melambangkan tujuh puak jati bersatu padu mempertahankan negara dan mencapai matlamat wawasan Brunei 2035. Dua jenis bunga kuning dan hijau melambangkan dua generasi iaitu pra kemerdekaan dan pasca kemerdekaan yang menggembling tenaga dan fikiran berperanan dalam pembangunan negara. Elemen ketiga, tiga lembar daun lambang tiga matlamat wawasan Brunei 2035. Daun-daun ini mempunyai titik-titik embun bererti jumlah hasil pencapaian setiap matlamat wawasan iaitu rakyat yang berpendidikan, berkemahiran dan berjaya. Tiga hasil pencapaian, kualiti hidup yang tinggi, lima hasil pencapaian dan ekonomi yang dinamik dan berdaya tahan. Tiga hasil pencapaian. Lapan kelopak luar bunga mekar melambangkan dinamika pembangunan negara bangsa yang sentiasa segar dan cergas dalam mencapai kehendak pembangunan. Elemen kelima, penggembungan tiga lembar daun dan lapan kelopak bunga bermaksud negara sudah 38 tahun merdeka. Percobaan kali pertama seorang belia mencipta logo sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan membuahkan hasil apabila berjaya memenangi pertandingan mencipta logo Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-38. Awangku Muhammad Hazing bin Pengeran Abdul Aziz berumur 23 tahun menyertai pertandingan tersebut kerana ingin mencuba sesuatu yang baru di luar bidang yang dipelajari. Ketika ditemubual secara maya, pemegang ijazah sarjana muda dalam bidang fizik terapan dari Universiti Brunei Darussalam itu melahirkan rasa bangga apabila logo ciptaannya terpilih bagi sambutan hari yang bersejarah berkenaan. Penciptaan logo itu adalah angka 3 dan 8. Warna bunga itu adalah mengikutkan warna bendera lah. Warna kuning, warna putih, warna hitam. Satu yang daun tu kan daun andang ngam jua warna hijau tapi hijau ni boleh jua dikaitkan dengan perkembangan untuk Brunei maju lah. Ya. Ujian antigen rapid test ART boleh mengesan dan mengesahkan COVID-19 seperti yang digunakan pakai di negara-negara lain. Semasa sidang media baru-baru ini, konsultan penyakit berjangkit di Kementerian Kesihatan menyarankan orang ramai menggunakan protokol-protokol baharu Kementerian Kesihatan pada masa ini sebagai cara terbaik untuk mengesahkan seseorang dijangkiti COVID-19. Protokol 1 hingga 4 menitikberatkan penggunaan ART dan PCR untuk kes-kes yang diperlukan sahaja. Bagi kontak terdekat, PCR tidak lagi digunakan hanya ART sahaja pada hari pertama dan kelima. Itu, datang tidak mama, nyaman rasa batuk, selisma, sakit leher. Ha? Jadi diawalkan tiap ART itu. Okay? Sekiranya hari kedua, start tiada mam. Jadi masa itu telah dibuat ART semula dan sekiranya ia positif, kiranya satu ART yang positif sahaja mencukupi untuk mensahkan seseorang itu COVID sekiranya ia itu close contact. Okey. Kalau negatif jadi teruskan membuat ujian pada hari kelima sahaja. Akan tetapinya kalau sekiranya ART pada hari kelima tu positif dia. Okey. Jadinya jangan dulu test yang kemudian testnya anu di anu di uh, diganjakkan lagi sehari. Jadi hari ketujuh turut dijelaskan oleh Dr. Haja Ria Miza mengenai tempo kuarantin untuk sesiapa yang disahkan sebagai kes COVID-19 dari keputusan ujian ART. Sekiranya hari ke-5 negatif, hari ke-6 positif, dan lagi ada ART itu, dua gaya ART itu, sambung kira kuarantin sampai hari ke-10. Keisukannya selepas tengah malam hari ke-11 baru boleh keluar. Dan sekiranya kalau hari ke-5 ia positif. Hari ke-7 lagi positif. Okey, jadi lepas satu Indah lagi membuat test lagi kira memerlukan kuarantin sampai 10 hari. Okey. Jadinya kalau menjawab untuk berapa lama kuarantinnya ia menurut apakah keputusan ujian ART-nya. Jadinya PCR tidak lagi diperlukan sebagai ujian utama untuk mensahkan seseorang atau COVID kecuali ada, ada certain situasi lah ha, cara yang kira default ataupun cara yang utama kata ni mensahkan seseorang itu mendapat COVID. Jambatan Sungai Rampayuh Jalan Labi daerah Blight ditutup sementara bermula hari ini hingga satu tarikh yang akan dimaklumkan kemudian. Berpunca dari kejadian tanah susur di jambatan berkenaan, paip air di jambatan tersebut turut mengalami kerosakan dan terputus. Sehubungan itu, Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan juga memaklumkan sebahagian kawasan Kampung Rampayoh, Kampung Mendaram Kecil dan Kampung Teraja serta kawasan sekitarnya hari ini mengalami gangguan bekalan air atau tekanan air rendah. Kerja-kerja kecemasan penyambungan paip air berukuran 150mm dan 250mm yang terputus sedang dilaksanakan. Saingan bola sepak piala AFF bawah 23 tahun diteruskan lagi malam ini dengan dua perlawanan dalam kumpulan A yang melibatkan skuad Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Di Stadium Kebangsaan, Morodok Teko ketika ini berlangsung perlawanan antara Kemboja dengan Timur Leste. Sementara itu, Filipina bertemu pasukan Brunei Darussalam. Untuk mengetahui kedudukan kedua-dua pasukan ketika ini, kita lintas langsung ke Stadium Prince, Kemboja.